Okey. Kita buang masuk dalam. Jadi buku yang kita order beberapa hari lepas daripada Book Access dah sampai. Jadi kita nak buat unboxing. Saya tak ingat berapa sebenarnya buku yang saya beli. Okey, sama-sama kita tengok. Ini dia beri resit. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, 7 buku ni kalau mak tahu. Okey. Yang kena beza lagi. Okey. Buku yang pertama. Mindfulness at Work. Turn your job into a gateway to joy, contentment and stress-free living. Bagus buku ni rasanya. Kita tengok tajuk pun kita dah boleh agak sebab kerja nak lama lagi kan. Lama lagi nak kerja kan. Kerja nak lama lagi. Buku yang kedua, Workstorming by Rob Kendall, The Conversation Expert. Why conversation at work go wrong and how to fix them. Okay. Menarik. Oh, ni yang paling bagus. Make meeting more effective. Tak ada siapa suka meeting kan? Okay. Cognitive Behavioral Therapy, CBT. Ini saya Google satu teori yang menarik. Untuk kita overcome kita punya inner self punya problem. Your toolkit to modify mood, overcome obstruction and improve your life. Bathroom Sign, 70 fun and wacky science experiment. So ini saya jangkakan eksperimen-eksperimen yang boleh dibuat di rumah. It's your guide to exploring how the natural world works. Ada 70 lebih eksperimen. So next, creative thinking. Problem solving across curriculum for age 6 to 8. Sebab saya guru sains sekolah rendah. So buku ni saya baca, saya beli untuk saya faham aktiviti-aktiviti dia lah. Creative thinking. Cuba kita tengok. Matematik 8. Very simple tapi dia ajar budak untuk creative thinking. Okay, next. Oh, I think this is a free gift. Okay, ataupun dia datang dengan buku ni. Okay, next. Ni buku cerita stamp. Ellie the Engineer. Tak tahu buku ni tebal. Ingatkan buku ni nipis. Sebab saya memang cari buku cerita tentang stamp. So buku yang terakhir, buku yang ketujuh. Sebenarnya saya nak beli buku ni je, Ikigai. Dia cara live a happy and long life the Japanese way. Buku ni kawan saya, Cikgu Hafidah yang cadangkan. Dan dia bagi sneak peek hari tu, macam saya rasa macam saya perlu baca buku ni. Okay, so ini unboxing saya. Sebenarnya nak beli satu buku, tapi dah melarat kepada 6 buku. So altogether 7 buku. So dari masa ke masa nanti saya akan kongsikan apa kandungan buku-buku ni. Semoga menjadi manfaat pada kawan-kawan yang lain. Okey, terima kasih.